Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat semua? Selamat bercuti. Hari ni Mak Jang ada masa sikit. Mak Jang nak tanam serai. Nak rombak balik ni serai-serai yang dah lama dah macam ni. Nak tanam daripada induk dia je. Tak payah pakai benih yang direndam air ke apa. Kita nak guna daripada serai yang dah ada ni. Cabut. Lepas tu semai. Oh, serai ni tak banyak. Tapi dah tua, dah tak sempat dah nak makan. Tu. Mak Jang nak semai balik daripada pokok ni je. Pilih yang tak ada ulat, lepas tu kita semai balik. Ni serai jenis halus. Jenis kampung katanya, bukan serai perayam tu. Ni jenis kecil tapi bau dia wangi. Buat setengah-setengah je, umur pun dah berapa. Serai ni orang kata tanaman 3T. Tanam, tinggal, tuai. Betul tak kawan-kawan? Selama dah lama lah macam tak payah beli. Tanam tak banyak pun tapi tak payah beli. Okey. Tanah ni banyak baja sebab daripada orang yang sabot kat sawit tu, baja dia datang sini. Jadi Mak Jang jarang lah baja. Jarak sikit. Tak payah dalam sangat serai ni. Pada Mak Jang lah, roller Mak Jang tak tahulah eh. Mak Jang tak tanam dalam sangat. Tengok ni rumpun yang berikutnya. Besar tapi dah banyak dalam kering. Dah nak tua. Ini pun kita tanam balik. Kena pakai ni kalau tak tangan luka. Ada orang tahan tak pakai tapi Mak Jang kena pakai sebab jari Mak Jang ni mudah luka. Singkan ni. Ambil ni yang mana tak ada akak kita boleh buat makan. Screen off. Ringer silent. Ni ada akak, kita boleh semai. Tak ada ulat pun. Pokok ni subur.
inilah suasana di kampung. Tenang aja, kemanjang tinggal di Johor Bahru ya, kawan-kawan. Tenang saja. Kemanjang potong pendek-pendek macam ni. Tak ada ulat, nanti boleh semai. Nak cakap buang yang kering-kering ni kan. Senang sangat. Ya anak macam ni pun nanti mak jang semai sekali. Jalan ya, kenderaan macam-macam. Ini jenis paha ayam. Dia besar sikit. Dia sambung lagi petang. Banyak tanam senang je. Tanam sengit-sengit macam ni. Tak payah dalam sangat. Banyak letaklah 3 ke 4 ke. Okey. Tu kampus. Ha. Nak guna cangkul boleh, tangan boleh. InsyaAllah kalau petang hujan, sejuklah dia sikit. Okey. Panas. Cuaca dah panas. Ini ada lagi. Petang-petang ke apa, boleh sambung. Jom kita sarapan. Manjang ada masak lontong. Pagi tadi buat sarapan. Pakai ni je. Senang. Lontong. Sayur tu. Ni lontong Singapura. Nanti satu hari mak jangan share resepi dia. Belajar dulu dengan mentua. Lepas dua. Okay. Sedap ni lontong ni. Sambal sikit pun. Jom teman mak jang makan. Sudah. Terima kasih kerana sudi bersama mak jang hari ini. Terima kasih. Semoga jumpa lagi.